namakan motor tu Pearl. Apa kata kita menggunakan metallic black. Metallic black ni dia ada Pau. Nice way. Masukkan ni untuk bagi cat ni cair sikit. Lagi. Okay, cair. Nice. Kalau nak cantik lagi, cair lagi lah. Keluarkan senjata api kita. Pistol. Okay, kuat pula lagu ni. Aduh. Okay, ready to use. Okay.
Ni dah siap masuk colour. Ya, sekejap lagi kita masuk clear. Colour hitam metallic black. Nah, tengah dengar cerita sembang orang putus. So ni dah bancuh clear, nak sembuh pula ni ya. Ngam punya bancuhan, okey. Kita masuk part untuk clear. Okey, ni barang dah siap clear Semua dah siap clear. Yes. Ni gantang. Clear pun dah kering. Sebab aku menggunakan clear jenis fast activator. So barang-barang ni dah settle, dicat warna hitam semua. Sekarang ni tinggal masa untuk kita pasang balik barang-barang ni. Okay. Sekejap lagi layan video time lapse. Aku nak pasang barang ni. Bye.
Okay, dah tengok. Semua dah siap pasang. Sekejap lagi aku letak sampel kat kepala pula Semua dah hitam. Nice. Hitam metalik. Okay. Wow. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.